spin around. Banyak perkara-perkara seni yang Kak Umi ada dalam kepala botak Kak Umi ni. Jika belon itu besar, guna botol lebih tinggi atau botol lebih besar. Dan jika belon lebih kecil, guna botol kecil. Di sini saya menggunakan botol bersaiz sederhana kerana belon saya bersaiz sederhana. Tiup belon dengan menggunakan botol yang telah dimasukkan simen tadi. Anda subscribe sekarang ya, supaya anda tidak ketinggalan video-video menarik dari Kak Umi. Roll, roll, spin around. Kelakar. Sebelum anda pecahkan belon, anda hendaklah masas-masaskan dulu belon tu supaya belon dan simen terpisah. Jajang, dah jadi dah bentuk dia. Bulat kan? Kalau ada tempat-tempat yang tak merata tu, kemudian kita boleh gosok dengan kertas pasir bagi dia rata ya. Kemudian anda boleh membuat lubang seperti dalam gambar ni. Sikit demi sedikit simen tu anda cabut perlahan-lahan. Kalau kuat-kuat nanti retak ke semuanya because simen ni masih lagi lembut. Saya menggunakan clay untuk membuat bunga pada pasu saya. Untuk membuat clay tidak melekat pada tangan, anda boleh menggunakan baby oil ataupun tepung jagung. Jika anda ingin belajar bagaimana membuat clay, linknya ada di bawah di bahagian description. Untuk memudahkan kerja saya menggunakan mold untuk membuat bunga pada pasu saya. Anda subscribe sekarang ya, supaya anda tidak ketinggalan video-video menarik dari Kak Umi.
sini saya lihat ada sedikit simen yang tidak rata. So, kita akan ratakannya dengan menggunakan kertas pasir kemudian. Saya menggunakan white glue ataupun PVA glue untuk melekatkan bunga pada pasu saya. Saya menggunakan kertas pasir yang bersaiz sederhana untuk meratakan pasu saya. Saya menggunakan cat rumah untuk mengecat pasu saya. Saya warnakan bunga pasu saya dengan menggunakan warna silver. Selepas cat kering, saya menyapu super gloss pada pasu saya supaya pasu saya kelihatan berkilat. Untuk kelihatan bling-bling pada pasu saya menggunakan cermin pecah dan aksesori.
sekali sangat bermanfaat untuk anda semua. Terima kasih kerana menonton. Dan jangan lupa tekan butang subscribe dulu ya. Alright.